Uh, maksudnya kalau minimum macam face off tu kalau you know you want to touch the athlete ke apa nak tolak sikit ke apa ke tapi tidaklah sampai melompat di atas ring uh, sorry melompat atas stage Okay Datuk tadi ada cakap yang uh, tiada garis panduan yang spesifik untuk seseorang penganjur menganjurkan sesuatu event mungkin selepas ni daripada PMM sendiri akan ada syarat kelayakan yang sepatutnya uh, dari untuk seorang penganjur kita ada garis panduan spesifik untuk penganjuran cuma kita tidak ada garis panduan daripada segi cara untuk press conference tu dibuat promosi tu dibuat so tidak ada guidelines di PGS ataupun di peringkat persatuan sukan kebangsaan tetapi guidelines untuk uh, mengikut peraturan pertandingan tu semua memang kita ada lah because kita ikut international federation punya rules kita ikut PGS punya rules dan pihak berkuasa tempatan punya rules so sekarang ni setelah apa yang berjadi kita dah buat perbincangan dengan YB Menteri dan YB Menteri kata kita akan berbincang dengan PJS untuk come up with the specific guidelines so for this post pre-marketing events, apa guideline-guideline yang mereka perlu, perlu uh, ikut lah Kalau kita tengok um, yang terbelar sebelum ni ada sentuhan fizikal yang berlaku semasa promosi event adakah selepas ni tak akan ada lagi sentuhan fizikal daripada fighter? Kita tak cakap tak ada sentuhan fizikal, kita cakap Uh, maksudnya kalau minimum macam face off tu Kalau you know you want to touch the athlete ke apa Nak tolak sikit ke apa ke Tapi tidaklah sampai melompat di atas ring uh, Sorry melompat atas stage Melompat dekat macam-macam tempat Dan lepas tu bergaduh Simbah air dos are so Menggunakan kanak-kanak dan sebagainya dos are a bit too extreme lah untuk kita So kita tidak tidak bukan tata, tidak membenarkan langsung lah untuk benda-benda ini berlaku tapi kita faham kenapa mereka buat sebab nak jual tiket so selepas kita gantung sanction tu dan baru kita tahu yang semua tu adalah scripted semua telah di plan for social media and for them to sell tickets so mereka dah buat permohonan maaf dan it's up to KBS lah untuk luluskan atau tidak luluskan permit mereka sekarang ni orang kata kerana seorang atau eh, semua kena akibatnya lah patutnya peraturan itu pun khas untuk muatai lah. Sekarang semua sel tempur dah kena ikut pula undang-undang yang, yang lebih ketat macam ni. Ya betul. Cuma apa yang YB maklumkan hari ni adalah regarding combat sports ni, combat sports yang high risiko ni memang telah the govern dengan lebih ketat di semua negara. Di Australia ada combat sports commission. Di USA ada combat sports commission untuk monitor UFC dan sebagainya. Uh, USA, UK, Australia semua dah ada Combat Sports Commission so it's timely lah maksudnya untuk kita adakan satu Combat Sports Commission di Malaysia ni yang manage sukan combat dan kita tahu sekiranya atlet tu diban untuk doping ataupun diban untuk mana-mana salah laku mereka tidak boleh pergi ke sukan-sukan lain pula selepas itu contoh kalau I kena KO 30 days hari ini di Muay Thai I tak boleh pergi ke MMA pula untuk lawan so ada coordination between PGS dan Persatuan Sukan Kebangsaan so this is needed and this has been done in other countries as well Tak ini bermakna yang bawah 12 tahun tu memang tak boleh dipertandingkan ke macam mana ke amatur tu, tu boleh ke Okay, dia so, macam ni sebenarnya we have to remember that macam like YB cakap Sukma adalah 15 tahun ke atas 15 hingga 21 tahun mereka menggunakan amateur rules So guidelines yang kita beri kepada PGS is 10 tahun ke bawah, 10-11 tahun, no punching to the head. 12-13 tidak boleh siku dan lutut kepada kepala. 14 and 15 baru you boleh buat tetapi minimum tak pergi 3 minit lagi masih 2 minit perlawanan lagi. Untuk 15 and above kita tak galakkan mereka lawan profesional. Meaning that professional rules yang pergi lawan tanpa protection, tanpa headgear dan sebagainya. Sekiranya mereka ingin lawan profesional, Okay, ada guideline pula. Mereka perlu ada minimum 10 fights dalam amateur sebelum ni. Okay. Dan mereka boleh lawan professional rules. Maksudnya 10 fights tu minimum fight record dia. Tetapi dengan kebenaran khas. 15 tahun boleh lawan dengan 16 tahun professional rules. 15 tahun tidak boleh lawan dengan 18 tahun untuk professional rules. Kalau kalau yang kecil lawan dengan yang kategori 18 tahun, you kena gunakan undang-undang yang bawah. Kena pakai balik head protection dan head gear untuk protection. So, mana-mana atlet yang 15 tahun yang nak lawan undang-undang profesional. Okay, sebab apa? Sebab ada atlet yang daripada kecil 9-10 tahun dah ada 100 fight record. Takkan dia 15-16 tahun you nak tukarkan dia kepada amateur. So, you kena ada matchmaking yang betul dan kena ada minimum guidelines dia. Untuk kita, peserta monitor, kita, kita buat 15, at least 10 kali minimum lawan amateur in kebangsaannya level dan baru boleh lawan profesional. So Betul. macam so, tu kita buat. So yang bawah 15 tahun tu wajib pakai gear lah. What? wajib pakai gear. So maknanya dibenarkan juga lah tapi wajib pakai gear. Dia mereka, mereka boleh lawan okay. 8 tahun, 9, 10, 15 tahun bahawa mereka boleh lawan tapi kena pakai gears, head gear, body protector, elbow dan sebagainya. Tu melihat kepada trend sekarang yang macam Datuk sini cakap uh, tentang uh, ramai influencer nak masuk dalam suka tempur ni tanpa proper training tanpa hmm. mungkin lepas ni ada pengawalan lebih ketat tentang perkara tu kita dah ada guideline khas untuk ni mana-mana atlet yang nak lawan daripada zero fight Zero to five fight you need to pakai proper headgear amateur set only bila you fight no.6 fight no.7 you boleh buka the body protection tetapi headgear kita masih wajibkan contoh hanya selepas you 10 fight ke atas baru you boleh buka the entire set dan you berlawan professional punya rules untuk influencer macam saya cakap tadi masa PC you need to go to gym yang bertauliah untuk to be access by them So kita ada SPKK ni maksudnya uh, skim persijilan kejuruteraan kebangsaan bawah ISN. Mana-mana certified coaches deh, mereka go through all the sport science punya guideline dan sebagainya. Mereka tahu. Mereka yang kena sign off yang atlet ni fit untuk lawan. So tak kisah you influencer ke bukan influencer. Kalau lagi-lagi you influencer, you kena go through this. So pergi cari mana-mana influencer yang ingin masuk ke dalam gelanggang. Memang you tak boleh lawan profesional, kita memang tak benarkan. You nak lawan amateur, you pergi cari gym-gym yang certified. Muay Thai gym certified Cari coaches yang certified Train with them first And then at least for 3, 4, 5 weeks minimum Then mereka akan certify Sebab selepas ni Mana-mana orang yang ada sanction Ada celebrity kat situ Kita minta ada satu form Di mana coaches tu kena verify Yang you are fit to fight If you are not fit to fight Then we don't allow lah uh, Macam biasalah Untuk 18 years above You ada HIV test, hepatitis test All this basic medical check-up Your background test lah Ya yeah. uh, boleh cakap pasal ada kaitan dengan influencer mereka ada duit kalau yang certified tu gym coach yang certified tu uh, illegally certified kan macam mana ada peraturan dia ke dia ada peraturan sebab tu kita kata SPKK certified bukannya sekarang ni kalau dalam social media semua orang tiba-tiba pandai tumbuk pandai sepak tiba-tiba jadi coach kat social media saya tengok hmm. sekarang ni bukan nak belittle them I like them because it's part of the sports tetapi hanya coaches yang dah SPKK certified saja. SPKK certified ni maksudnya mereka kena lalui dua tahap. Satu kena belajar sains sukan tahap 1 2 3. Lepas tu kena spesifik sukan Muay Thai ni 5 li 6 hari course, 5 6 hari course, Ambil masa bertahun untuk jadi. Sebab tu saya cakap hanya SPKK punya certified coach saja hmm. yang boleh sign dan. So kita percaya kepada coach-coach SPKK lah. Sekiranya masa depan ada case uh, that person influencer ke siapa Uh, tak fit enough tapi certified by SPKK coach ada undang-undang yang boleh diambil kat atas uh, that coach on the coach itself the coach, yeah. dia berasakan dia apa-apa nak jadi pun dia jadi juga ok in any sports pun you can take the extreme measure of uh, safety kalau dalam rugby ke dalam apa pun dia nak jadi dia akan jadi juga so for us we still safe maksudnya kita masih percaya SPKK tu. contoh di Singapore 4-5 years ago kita ada celebrity yang lawan on the ring tapi heart, dia punya heart just stop heart dia stop lepas tu dia jatuh dia pingsan dia pass away tapi bila pass away obviously dia buat post mortem dan sebagainya didapati ada bahan terlarang dalam darah that makes the heart stop benda tu tu, tu di luar bilang kuasa kita kita tidak kita bukan polis untuk check sampai that detail so we just follow guidelines set by us, by the International Federation, National Federation tapi benda-benda yang bidang, luar bidang kuasa kita, kita tak boleh nak buat apa lah so, Mungkin boleh confirm tak balik tu uh, tentang region dengan uh, Alif tu yang ada mungkin conflict of interest dengan Wajib Pesik uh, Dia tak ada conflict of interest, dia fokus fokus utama mereka adalah Wajib Pesik Sekiranya tuan rumah adalah Malaysia tahun ni saya cakap dengan Nera, tak payah fokus yang lain, fokus tu Malaysia tapi sebab kita bukan tuan rumah, mereka perlu redeem dia untuk dapat contract So dia pun kena all arm Untuk lawan kat sukan C ni bukan senang Because saya dah tengok list lah Kita ada tujuh lapan boxer Dan kategori tu kita ada Laos, kita ada Thailand, kita ada Cambodia, kita ada Myanmar All the top fighters dalam tu Tapi cabaran dia untuk atlet kita bukan untuk lawan Cabaran kita adalah untuk buat duit Sebab dalam sukan C, you have to make great every day You kena lawan 4-5 fighter sebelum ni dapat jadi juara-juara mm. Kalau kat One Championship, Professional Fights Sekali gimbang, kaya wan habis so it's tougher to fight in world championship sudanese so, daripada in one championship cuma one the tough fight of it is obviously nak lawan kau senang lah macam alih lawan onda siap ya. it's not a straight forward fight lah ya. dua-dua adalah juara remaja dunia ikma dua-dua ada kelebihan masing-masing onda is very fast speed uh, Alif dengan dia, dia timing dia yang kena So, siapa-siapa pun boleh fight Siapa-siapa yang boleh menang malam tu Dasarkan siapa yang perform the best Because so, dua-dua ada kelebihan masing-masing. So, I hope Alif boleh dapat sebab, sepatutnya one championship bagi dia lawan dengan Prajan Chai, Itu yang kita semua tahu. Tiba-tiba dia letak bagi lawan Onrush dulu. So, tak apa dah. Kita terima lah untuk Alif. So, add on on y they have put throws oven. So, do you chances? Although we know kat Thailand suka dia orang, uh, dia orang. So, how do you see I see very high chance because she has been trading there for a couple of months now, which is full-time training with the brand master itself. Uh, so she has performed very, very well in in all the previous championships. Last year, Asian, she won gold as well. But like you say, it's in Thailand. Mm -hmm. So usually it's Tuan Lumah yang macam, you know, it's their scores, they understand the culture and all. But I still feel it like 95% that she's going to get that gold medal because of the commitment she put to training and also the techniques that she has because she's like, kalau orang ingat combat ni susah lawan actually why lebih susah sebenarnya because sakit untuk dia kat bawah tu dengan busing dia sana sini is very very technical and the judges the judging is based on freedom is based on balance dia like macam lah so it's not easy even though you are world champion kalau you slack sikit dia jatuh sikit then point deduction so line ni terbalik sikit combat so risiko dia berbeza but world medals for Malaysia um, on oh. course Yep. All right. Thank you.